Dia tak ada kancing. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada rakan media bersama saya pada tengah hari ini Yang Muhammad Mersing dan Yang Mohamad Greek. Yang mana saya ingin membuat satu komentar berkenaan dengan jawapan balas daripada Kementerian Sains dan Teknologi dan Inovasi berhubung dengan satu jawapan yang saya telah oh, perbahasan saya berikan di hari melibatkan uh, rang undang-undang yang berkaitan ataupun masa penggulungan ya penggulungan uh, pelanjawanan peringkat jabatan kuasa tentang keselamatan perlombongan nadi bumi dan juga status pematuhan uh, kilang liners dengan undang-undang dan dasar nadi bumi negara uh, Semalam saya baru menerima jawapan balas bertulis daripada Menteri Mosti, ya, Yang Muhammad Chang Lekang, ya, Dan uh, saya berterima kasih kepada beliau kerana sudi memberi jawapan bertulis. Walaupun jawapan beliau tidaklah banyak seperti yang saya harapkan, tapi saya faham kan dalam soal Nandi Bumi ini, uh, kastodian utama adalah Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam. Ya, Dasar Nandi Bumi yang tak ada menteri lagi pada masa ini cuma dipangku oleh Yang Berhormat Titibangsa, ya, Datuk Seri Johari Gani. Dan antara isu utama yang dibangkitkan lah, yang saya bangkitkan ialah yang saya minta bukan sahaja mesti kena jawab tapi kerajaan secara keseluruhan kena jawab. Kenapa kerajaan uh, tidak mahu menjawab secara tuntas berhubung dengan poin yang saya bangkitkan tempoh hari yang mana Linus menghasilkan lebih 1.8 juta tan sisa radioaktif tanpa pelan pelupusan kekal yang siap. Iaitu dalam bahasa Inggeris, Permanent Disposal Facility, PDF. Yang sebenarnya pada Oktober 2025 telah mencapai hanya 74% lengkap. Walaupun mesti jawab hasil pemantauan radiologi dan alam sekitar oleh Jabatan Tenaga Atom mendapati tiada sebarang peningkatan aras sinaran dan di bawah had kawalan yang dibenarkan untuk orang awam. Jadi walau bagaimanapun benda ini, ini bukan pencapaian tapi bukti sebenarnya kegagalan perancangan yang dikenakan ke atas Linus. Ini bermakna PDF hanya akan muat 1.6 juta tan sisa. Kini sudah pun sampai 1.2 juta tan. Maknanya apa? Fasiliti kekal ini hanya ada ruang untuk beberapa tahun lagi sebelum dia penuh. Jadi kerajaan bagi jawapan 74% ini tidak menjawab persoalan pokok. Apakah pelan kerajaan selepas itu? Adakah kita akan sambung lesen liners untuk menghasilkan sisa yang tidak ada tempat untuk dibuang? Baru-baru ini NGO seperti Greenpeace Malaysia dan Save Malaysia Stop Liners pada 15 November lalu membangkitkan kerisauan terhadap pembaharuan lesen liners. Mereka menekankan bahawasanya mengasingkan thorium daripada uh, WLP tidak praktikal dari segi ekonomi dan teknikal. Malah kita masih menunggu hasil kajian terhadap pemisahan dan pengekstrakan thorium dari WLP yang telah dijanjikan bagi membuktikan ianya adalah sebaliknya. Jadi ini muncul satu tempoh vakum pengurusan risiko yang membimbangkan. Dari sekarang sehingga akhir 2026, kita akan menyaksikan sisa radioaktif terus terkumpul. Sedangkan PDF masih dalam pembinaan, tak selesai lagi. Dan tiada langsung alternatif pemprosesan sisa yang praktikal di atas meja. Jadi, NGO-NGO dan kami juga menyeru supaya ada satu kajian semula saintifik yang lengkap, telus dan bebas, dijalankan ke atas kesan alam sekitar dan kesihatan yang timbul daripada pengurusan sisa Linus dan agar data pemantauan real time dibuka untuk akses awam. Mematuhi minimum standard bukanlah tanda kejayaan. Ialah syarat asas operasi. Soalannya bukan adakah Linus mematuhi, tapi adakah standard yang kita tetapkan itu sendiri cukup tinggi untuk melindungi kepentingan jangka panjang buat rakyat Malaysia. Pemantauan adalah floor, lantai asas, bukan ceiling, sasaran tertinggi. Kerajaan sepatutnya menetapkan ceiling yang lebih tinggi, iaitu standard terbaik dunia, world's best practice untuk melindungi kepentingan strategik kita dalam industri nadi bumi. Jadi isu yang kita bangkit ini ialah isu yang sebenarnya penting. Saya nak tegaskan di sini sebagai ahli parlimen Macang, di sebuah negeri yang mengandungi rizab nadi bumi yang cukup banyak SG4 kita tidak bukan kita menolak pembangunan industri dari bumi tapi kita nak kerajaan pusat mengambil serius cadangan maklum balas yang kami berikan untuk memastikan standard dasar dan juga keselamatan yang digubal oleh kerajaan benar-benar bukan sahaja membantu merealisasikan uh, kekayaan nadi bumi dengan baik untuk rakyat, tapi juga melindungi keselamatan dan kesihatan rakyat yang sudah pasti akan terkesan uh, dengan uh, proses hulu uh, industri nadi bumi di huluan dan hiliran, upstream dan downstream. Jadi kita tak nampak lagi kerajaan buat perkara yang jelas dasarnya uh, berkenaan dengan uh, regulation akta 304 yang ada belum cukup lagi bagi kami mantap untuk mengurus risiko yang Linus sedang tinggalkan kepada rakyat Malaysia. Jadi antara cadangan kita ialah kita menuntut jawatankuasa khas di bumi yang menyelaraskan MOSTI, Kementerian Sumber Asli, Kementerian Kewangan dan MITI untuk menghasilkan satu dasar yang seragam. Jadi mesti ini pada hari ini jawapan yang saya dapat ialah jawapan pematuhan teknikal tanpa kuasa membentuk dasar. Sebab industri nari bumi ini dia terpisah-pisah berbeza dengan contoh uh, minyak dan gas. Kita ada akta Petroleum Development Act PDA yang menjadi akta ibu kepada apa saja isu melibatkan oil and gas, minyak dan gas, Ha, Aktanilah yang akan jadi uh, da, uh, apa-nya rujukan dan ketua pembangkang baru-baru ini dalam belanjawan 2026 Perbahasan dasar dah pun mencadangkan Diwujudkan akta yang semacam itu uh, yang mana kita nak incorporate dengan izin rare uh, uh, earth industri kita melalui Rinas ya yeah, Rinas macam petronas lah tapi ini rare earth uh, jadi benda ni belum disambut oleh pihak kerajaan lagi tak nampak lagi lah bau-bau nak ada satu akta yang yang seperti akta Induk Petroleum Development Act jadi kenapa saya katakan perkara ini penting untuk kita bahas dan uh, kupas di parlimen kerana uh, nanti saya boleh jemput yang Muhammad Greek untuk terangkan apa yang dah berlaku di Greek uh, cuma saya nak jelaskan di sini laporan media oleh Wall Street Journal how China took over the world's Rare Earth Industry ringkasnya isu yang kami bawa ni walaupun dia berkaitan lainness tapi ia berkaitan dengan juga apa yang sedang dihangat dibincangkan dalam negara berhubung dengan perjanjian timbal balas Amerika Malaysia. Antara isu pokok yang mendasari perdebatan ni ialah tentang bagaimana Amerika mahu memanfaatkan Malaysia sebagai salah satu sumber alternatif Nadir bumi yang mereka nak uh, dia apa kurang kebergantungan kepada China. Dan China mengambil masa puluhan tahun untuk menjadi uh, orang kata apa monopoli dalam sektor ini dan dalam tempoh puluhan tahun ini begitu banyak kos yang China perlu bayar dari segi alam sekitar, keselamatan dan sebagainya. Jadi kalau Malaysia nak ikut jejak langkah China kita kena belajar daripada kesilapan kelebihan dan juga apa sajalah yang telah China lalui. Jadi saya nampak perbincangan yang saya timbulkan bersama rakan-rakan ahli parlimen lain amat penting untuk dibahaskan di Dewan Rakyat. Dan dalam tempoh yang amat-amat penting ini di mana desakan kepentingan risiko melibatkan nadir bumi, keperluan Amerika dan perang dagang dengan China menjadikan Malaysia lokasi alternatif di luar China yang begitu menggiurkan buat Amerika dan kuasa-kuasa barat yang lain untuk mereka mendapatkan sumber alternatif daripada selain China tentang di Bumi. Jadi, kalau kerajaan tidak ada dasar yang jelas, dasar yang integrated, kita bimbang uh, dasar yang semurono. Sebab Linus is going to be the gold standard model. The basis how Malaysia will develop the rare earth industry. Kalau Linus pun kita tak boleh nak uruskan, macam mana dengan pelaburan-pelaburan yang lain yang mereka pun sedang menunggu dan melihat bagaimana kerajaan Malaysia bertindak balas dalam menguruskan risiko yang ada dengan Linus. Saya yakin, saya dengar pun banyaklah di negeri Kelantan, di Terengganu, Kedah, Korea, China, negara-negara Arab, Eropah berminat nak membuka kilang-kilang pemprosesan -kilang dan juga penerokaan nadir bumi. Tapi dasar tak jelas lagi, susah mereka nak buat pelaburan. Jadi selagi mana kita tidak mampu ada dasar yang jelas, pelaburan tak akan masuk jadi kita tidak boleh monetize nadir bumi kita untuk rakyat yang ada di negeri-negeri uh, sz 4 khususnya. Jadi saya bawa ini bukan nak uh, so-called menganjing lah, saya minta maaf guna istilah ni. Uh, I'm not going to politicize this issue walaupun kita tahu Pakatan Harapan begitu teruk mengecam Linus dulu tapi saya membawa suara rasional suara rasional melibatkan bagaimana kita nak move forward dengan izin nak bergerak ke hadapan dengan peraturan dan dasar yang lebih jelas yang lebih selamat untuk rakyat Malaysia win-win kepada pelabur dan kepada rakyat Malaysia jadi itu yang saya bangkitkan pada hari ini dan saya harap mesti kementerian semua itulah kita nak tunggu menteri baru masuk saya minta Anwar Ibrahim, Menteri-Menteri cepat sikit Robak kabinet Sebab banyak Menteri-Menteri yang penting ni tak ada, tak ada kepala Kementerian yang paling tak ada kepala Jadi susah nak berbincang, nak bermusyarat Nak mencadangkan Dan kalau ada Menteri baru Dia ada learning curve lagi Bukan sekejap nak belajar, mungkin 2-3 bulan Baru nak faham kementerian tu Jadi kami Rakyat bertanya dan kita perlu jawapan Sebab itulah kami mendesak Kerajaan menyegerakan perbincangan dua hala malah multi stakeholders dengan izin dengan pembangkang dengan NGO supaya kita sama-sama dapat uh, mengangkat martabat industri dari bumi ini. Jadi saya ingin jemputlah Yang eh, Berhormat Gerik... untuk membangkitkan uh, pandangan dan juga kerisauan beliau berhubung dengan isu yang telah berlaku di Greg baru, baru ini melibatkan perlombongan adid bumi yang mana beliau kata menteri besar Perak ada jawab tapi tak berapa kemas. Mungkin boleh boleh ulas dengan lebih lanjut. Silakan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih kepada rakan saya ahli parlimen uh, Yang Berhormat ahli parlimen Macang dan juga bersama saya Yang Berhormat uh, ahli parlimen Mersing ya. Eh. Jadi saya tadi panjang lebar dah. Ah uh, saudara uh, saudara Wan Faisal dah dah terangkan dah. Uh, terangkan berkenaan dengan uh, dan di bumi Ha, benda kepentingan dia dan sebagainya. Jadi uh, sebenarnya kita patut bersyukur yang negara kita ni ada nadi bumi ya. Eh. Kita patut bersyukur. Cuma kaedah pengeluaran nadi bumi tu adalah satu kaedah yang kita patut uh, sentiasa ambil iktibar. Pertamanya, dulu kita belum pernah keluarkan nadi bumi. Tapi kita ada pemprosesan nadi bumi di Pahang. Eh? Di, di, ge di, di, di Gebeng, ha, Pahang. Eh? Di bawah Lainas. Ah, namun sekarang kita dah ada satu lombong nadi bumi yang pertama sekali uh, berada di Mukim Kenering. Mukim Kenering ini kalau ikutkan di bawah Dun uh, Parlimen Lenggong Tetapi jalan masuk dan sebagainya adalah melalui Parlimen Negeri. Uh, jadi dia memang berkaitanlah di kawasan Hulu Perak. Uh, namun begitu baru-baru ni apabila gempa uh, bagi kawasan Hulu Perak di mana sungai-sungai di Hulu Perak ni jadi air bertukar warna biru. Boleh tengok laporan akhbar pula, banyak ah. Air bertukar menjadi warna biru di mana fenomena ni sering dikaitkan dengan pelepasan uh, apa cuci orang kata cuci biji timah dan sebagainya pelepasan as, asid dan sebagainya uh, itu selalu yang dikaitkan dengan perkara tu ya. Eh. Jadi untuk orang di kampung-kampung di sebelah Hulu Perak ni dia dah maklum dah benda ni. Uh, jadi kita pun heran uh, eh, macam mana jabatan alas kita dan sebagainya masih tak dapat jawapan. Ha? Uh, sedangkan kita boleh tengok situ ikan mati dan sebagainya. Ikan mati. Yes, ada ikan mati kemudian ada uh, yalah. Kita boleh tengoklah perubahan air dan sebagainya. Jadi uh, kalau dulu kita ada banyak nelayan darat lah. Dia panggil nelayan darat lah. Untuk pergi ke sungai-sungai dan sebagainya. Sekarang dah hampir pupus lah. Ha, karena masalah-masalah macam ni lah. Uh, jadi uh, untuk kita di Hulu Perak ni terutamanya. Saya, saya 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 mewakili juga Parlimen Lenggong sebenarnya. Sebab saya tahu ahli Parlimen Lenggong tak mungkin akan jawab macam uh, dalam sidang media dan sebagainya. Kerana beliau adalah Jabatan Menteri ya. Ha, kemudian kita juga ada Menteri Besar Perak kan, Di dalam Bulu Perak juga Tapi mewakili suara rakyat dan suara pemangka, uh, Di pihak pemangkang Kita ingin menegur uh, Perkenaan dengan perkara ini Kerana kita lihat uh, Keadaan semakin uh, Hari semakin buruk eh. Dan kita kalau kita tengok nanti Mungkin Kerajaan akan buka lagi Lombor-lombor uh, yang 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 mendatangkan hasil Pada kerajaan negeri eh, dan negara Jadi apabila kita melihat RI yang ada Yang pertama dibuka di uh, Mukim Kendering ni telah menimbulkan beberapa kita syak lah eh, beberapa apa beberapa fenomena alam yang uh, dilihat uh, merubah sungai dan sebagainya. Uh, jadi kita mohon satu SOP yang betul-betul clear lah daripada pihak kerajaan. Kita tak nafikan ada banyak lagi lombong lain di Hulu Perak antaranya lombong Biji Timah. Uh, kalau uh, lombong Biji Timah tu pula uh, ada juga kemungkinan lombong-lombong eh, Biji Timah haram hmm. yang dibuka di di tempat-tempat lain dan juga pelumungan RIE salah haram mungkin ada eh akan hmm. orang kampung dia, dia bagi tahu hmm. kan? eh kat sejuruh orang buka ada orang buka hmm. kan cuma hmm. kan? kita tak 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 boleh nak pergi masuk ke dalam itu adalah tindakan yang patut diambil oleh kerajaan sebenarnya bila dengar saja aduan pihak kerajaan patut ambil tindakan hmm. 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 jadi kita berharap uh, kita, kita berharap kerajaan terutamanya di pihak uh, kerajaan negeri dan juga jabatan alam sekitar supaya orang pandangan pandang dan lebih proaktiflah Uh, walaupun baru-baru ini kita telah mendengar jawapan daripada yang Ahmad Muhammad Timbalan eh yang Ahmad Muhammad Menteri Besar Perak eh, berkenaan dengan uh, masih tiada uh, apa? siasatan masih berjalan eh masih tiada uh, uh, bukti yang mengatakan ia uh, ianya pada pencemaran daripada lombong-lombongan dan, dan sebagainya. Eh. Tapi kita melihat bahawa sepatutnya uh, kita buka ruang siasatan yang lebih besar lagi. Kalau kita betul-betul ikhlas, telus, kita mungkin boleh panggil NGO, kita boleh panggil pakar-pakar. Uh, kita buka sesatalah, benarkan sesat daripada pelbagai pihak supaya kita dapat cari betul di mana sumber yang menyebabkan pencemaran tu. Uh, perlu diingat, Sungai Perak ni adalah sumber air. Sumber air, sumber tenaga elektrik dan sebagainya untuk kawasan Perak dan sekitarnya. Sungai itu membawa ke sampai ke Sepadan Selangor tu. Berapa ramai orang Ha? Pengguna terlibat dan sebagainya Perikanan dan sebagainya Jadi kalau hulu dia dah dicemar dengan benda-benda yang Asid dan sebagainya Macam mana dengan masa depan anak cucu kita nanti kan eh? Jadi itu adalah perkara yang saya fikir uh, Kerajaan Negeri dan juga uh, Kerajaan Pusat patut fikirkan lah uh, Dan yang terakhir adalah berkenaan penempatan pegawai Jabatan Alam Sekitar Seperti mana uh, Yang dicadangkan oleh beberapa pihak lah Termasuk uh, Saudara Wabi uh, Macang juga eh? uh, Kalau lah hasil bumi ni Kita dapat Ber, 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 puluh juta Beratus juta eh, Cukai dan sebagainya Pada kerajaan negeri uh, Dan mungkin ada juga Paedah pada kerajaan pusat eh. Jadi apa salahnya Kita meletakkan Tiga empat orang Pegawai Jabatan dalam Sekitar Yang ke, kekal Untuk kawasan-kawasan Yang berisiko Seperti di Hulu Perak ni Ada banyak lombong Untuk cek lombong haram Dan sebagainya Kita letak pegawai uh, Secara Apa orang kata uh, Kekal di situ Jadi sebarang laporan Dan sebagainya Kalau ada pencemaran pada pagi tu pagi tu juga pergi ambil sampel. Bukannya rakyat telefon ah penduduk telefon hari kedua hari ketiga seminggu lepas tu baru nak datang tak, tak tak nampak ketelusan dan kecekapan dari pihak kerajaan. Ah itu saya punya pandanganlah. Sekian. Ada soalan tak? Baik, kalau tak ada terima kasih banyak atas perhatian. Semoga jawapan daripada kita menantilah jawapan daripada kementerian dan juga kerajaan supaya disegerakan apa yang kami tuntut tadi demi membangunkan industri nari bumi buat rakyat Malaysia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.